siapa? Lu ada seru siapa? Weh. Nah, weh. Weh, garang sih, on. Weh, shit. Weh, set. Lepas tuh belobang, bawah tuh belobang. And today, my friend, we're gonna play a game called Grand Blue Fantasy Reeling. Ya, guys, sebuah game JRPG, guys, ya, dah baru keluar pada tahun ini, iaitu 1 Februari pada 2 platform yang keluar, iaitu PS5, PS4 dan PC, iaitu Steam, okay? So, guys, macam biasa, guys, sebelum video ni bermula, benda-benda free yang lupa tekan, iaitu subscribe pada siapa yang baru datang, komen apa pendapat apa tentang video gameplay kali ini, dan like lagi pada siapa yang nak tengok video baru daripada aku sentiasa. So, menunjukkan apa nak like lah, okay? So, guys, macam biasa, mari kita intro sikit tentang game ni. So, guys, game ni adalah game latest action JRPG daripada Grand Blue Fantasy franchise yang di-launch oleh Cygames. So, ini adalah sebuah game Skyward Adventure yang kita boleh menerokai Skydom, iaitu tempat ni orang tempat penuh naga, isekai vibes, you know what I'm saying? Yang kaki layan anime isekai. Aku rasa ini adalah untuk hampa, guys. Memang game ni story pack, so hampa takkan jemur story yang akan sentiasa orang tempat membuatkan apa rasa nak tahu lagi tentang apa lagi akan berlaku lepas ni. Lepas ni apa lagi? Plus, guys, dia punya lagu top tier BGM, guys. Dia punya lagu kalau apa fight, dia punya fight scene music tu, dia punya sedih tu, dia punya suspense tu, dia punya horror, semua top tier, bro. Bila apa main macam wow, this music kinda good. So, guys, tanpa bahasa, mari kita teruskan gameplay kita pada hari ini. Let's go. So, guys, let's go, guys. Kita tekan new game. So, sekarang ni kita tengok story dia macam mana. Okay, dia mula dengan kebakaran. Are you okay? Oh, kita pilih audio English eh. Faham? Tak apa, boleh simpan. Siapa yang nak tukar Jepun pun boleh. Okay. Kita tengok kena bakat hidup-hidup apa ni? What happened? So, Vibrate. Getaran. Kontrol dulu. Getaran. Aku main dengan PS5, guys. Executive produce. Cantik kok. Dia punya grafik. Dia not bad lah. Cantik. Ship's caught a current. Be out in the chat. Okay, grafik dia almost nice. There, okay. You know, kalau game jenis macam apa anime 3D, oh come on, guys. Kita mestilah nak jadi hero. Reza dude, are you ready to fly, Reza dude? Confirm, I'm ready to fly away. Okay, guys. Nama hero dalam cerita ni Reza dude. Apa ready? Oi. Ui. No. Ini macam gambar wallpaper tadi juga. Weh, aku suka dia, guys. Alright. Grafik memang orang dapat top tiers, you know? Oi, ada pet lah, guys. We're getting closer to our goal and everything. Oi. But never. I was thinking. Lyria. Wonderful if our adventures never ended. Itu kesusahan sebab apa? Adventure akan tamat kok celah mana pun. It could go on forever and ever. Okay. You read my mind. Uish. Let's go. Adventure. Grand Blue Fantasy Reeling. Let's go, guys. Like easy. Ui. Let's go check on the other. Guys. Ui, padu ya grafik dia. Okay, so kita dah tahu kita punya mechanism. Okay. Heads up. We got monsters. Alamak. Guys. No. Ada raksasa. Ini dah macam dinosaur bersayap.
Now fight! Oh, power! There's a whole flock of Wyverns. Let's go, guys. Are they hiding in the clouds? Neo. Okay, press to unleash a character unique attack. Some unique attack can be charged by holding down the button, like the captain. You should handle the lizards on the port side. Gasihol. Pop. Just like that. Wow, makan tu. Okay. Sup. This should do it. Don't move. Combo boy. Okay, incoming danger. When the foe glows red, watch out. Be prepared to guard or dodge the power attack that's about to come. Okay. Oh, alright. Oh, kita boleh. Kita timing. Okay. Oh, faham? Alright. Aku tak dah. Okay. Okay, mati. Mampu. Settle itu. Captain, go to Lyria. Lyria. Ah, relax, Zat. Alo, apa ni? Jangan kata bos dah mai dah. Aku main. Relax. Wadatang. Easy. Kita settle. Aduh. Okay. Kita tengah fight dia. Pegang tangan saya. Kan? Pop! Bos satu. Child of Flames. Tambah kuasa, guys. Stop! Bahamut. Siapa luar dia seru? Wait. Nah, weh. Weh, garang siut. Weh. Oh my god. Weh, shit. Weh, set. Lepas tu berlobang bawah tu, berlobang. Hell yeah. Weh, masa naga tu main, mata dia dibalut kain merah. Lepas tu dia tembak bro tu dia. Weh. Wih, haiwan apa tu siut? Wih, gempak wih. Semua selamat, kita cakap. All is safe. Wih, sat. Something wrong. Dia ter-over guna kuasa lebih. Guys, naga tu. Aku tak tahu apa fungsi dia, Abi. Wih, sat. Aku dah cakap dah naga ni. Naga ni. What are you? Dia tak kenal lah raksasa tu. Dia tak boleh kontrol. Oh, it's not the same. Oh, tangan dia nak terbuka. Okay, dah. Wih. Alamak. Member hilang kawan lah. Tadi puji. Dah, aku dah cakap kan, jangan puji lebih sangat. Kenapa dia macam ni? Bahamut, what wrong? Oh, tu dia. Alamak. Pop. Ngelas sikit. Lyria, the gifts. Oh, yo. Bahamut gone all bonkers. Bahamut awak jadi Bahamut. Mahmud. Guys, sekali guys. Okay guys, sekali guys. Alright. I think it's working. Lyria, we'll hold it back. Okay. You focus on calming. Stop. Stop, settle. Woo. Oi, kuasa, kita jangan ngelak. Okey, dia pakai netek. Tangan tu, tembak. Pam. Bukan tembak, pukul. Sudah. Let's go. Come on, guys. Settle dulu. Alamak. Nah, bro. Agak this, man. HP, jangan lupa, ha. On my mark. This will help a lot. Oi. Nak makan apa ni, HP? Aku pakai HP dah, guys. Let's go, Bob. No. Ui, barai. Barai. Tahan, guys. Mak dia buka buat apa tu? Oh, shit. Tak nampak. How the heck is that gonna happen? Frank, I'll hit the repairs. Do what you can to slow our descent. Guys, nak jatuh kapal ni? Kapal nak jatuh? Mantap, guys. Kita lagi settle. Dia ni noob ni. Barai ni. Dia nak sakit ni. Bahamut. Wajib Bahamut. Chill, bro. Oh, Skyfall. Wait, jenis ni nak buat apa ni? Alamak. Wait. Gila.
loh. Bilang kan? Appears we're still alive. Kita hidup lagi. The Hamlet's near the bow. Now's our chance to attack. Go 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 go. Let's go. Tak kena weh, tak kena. Kena dekat sikit. Yo, stop. Don't give it time to recover. Keep up the pressure. Settle guys. Attack. Combo sikit. Settle guys. Trophy dapat. The Forgotten Sky. Nampak tu? Aku carry ya, aku carry. Aku carry that. Sheesh. Awak Bahamut jadi macam tu weh. Dia tak ada benda yang boleh control dia ke? Kuat weh nak fight dia ni. Benda tu duduk dalam dia punya tangkai tu kot guys. Amulet tu. It's all okay now. Alamak, all okay dah. Habis boat aku barai macam mana? Siapa nak bayar? Really had me worried there. Pensan pump jatuh daripada boot. Lyria. Alamak. Dah lah. Tolong. Nasib baik. Nasib baik. Allah jatuh sekali. Oi Zat. Rekam. Alamak, mana boleh tahan ni? Jatuh sekali. Dia jatuh tapi tak sakit dah. Aku kapten guys. Ya kapten sebenarnya. Alamak. Allah. Oi, mampoi. Dia oh shish. Wait. Haiwan yang boleh terbang tu pun satu yang tak boleh angkat sangat. So, wait guys, kita tengok tu bintang cahaya nur apa tu guys. Tengok sikit. Ui. Ah, kita kawan kita dia yang guide kita. Dia guide. Dia seorang navigation untuk kita. Oi, besar weh. Cantik weh. Guys, aku suka tu map besar. Lepas tu dengan ditambahi dengan view-view je ni. Dia punya bintang-bintang tu kan. Uish. I love the details, bruh. Lah, situ. Oh, no. Wait, guys. Ni monster apa ni? Ni macam serigala. Pisang goreng. Oh. Captain is here, bruh. Ah, relax, Liria. Ada belakang. Oh, settle. Oh, lemak. Jap. Aku takut. Priority of the camera. Okay. Wap, sam. Awak kenal belakang tu, ha? Huh? Nak fight aku? Highlight. I was born for this, bruh. Little. Ui, go away. Oi, aku suka lah dia punya fighting ni. Dia macam polis lah, polis. Sam. Okay, combo dia aku suka. Alright, mana boss? Semua, Little. Ada lagi? Oh, aku ingat boss. Okay, holder, map. Pam. Yeah. Ui. Weh. Gempak. Weh. Sap, guna pedang dia macam tu lah. Ah, aku dah kuasa aku tadi. Every character attack skill have elemental property. The element is represented by a color icon next to the character of skill. Or skill. The captain element is wind. Okay, jadi... So kelemahan haiwan ni ditentukan oleh dia punya ikon dekat dia punya health bar tu. So kalau dia punya kelemahan adalah angin. Iaitu kita ada elemen punya kuasa adalah angin. So dia lemah lagi, dia take damage lagi banyak lah. Weh, aku dah nampak game ni ketagih betul. Ketagih mat. Atmosphere dia guys. Atmosphere dia. Sup. Eh, jap. Okay. Aku nak kena kuasa ke? Aku ingat nak kena aku punya arwan. Alamak, sebelah tu dia. Ah, monster apa pula ni? Macam apa ni? Weh. Ini monster leg. Weh. Nah, bro. Okay. Ah, relax. Boom. I got skills. Sup. Looking good. Oh lama. Sat. Aku let. Okay. Sat. Settle. Jaya. Aku nak. Okay. Aku ngelak. Okay. Woo. Agak. Okay. Aku ngelak. Apa ni?
A full stun gauge fill up as taken hits. Once this stun gauge is full, a link change will be triggered. Okay, press kosong during a link change to perform a link attack with your party member. Oh, okay, link attack, guys. Bam! Good hustle. Right. Let's move on. Oh yo, stat way. Okay, use link attacks more level link. Okay, performing certain actions such as link attack raise the party link level. If all party members perform a link attack at 100 link level, you again temporarily buff. Oh, guys, game ni mati player juga ah, guys. Jangan risau ah. Bukan main solo je eh. You missed. Siap, siap, you miss. Okay, press when your skyward art gas is full to unleash the basic attack use. Okay, paham. Guys, let's go. Here goes. Bomb. On me. Tempest Blade. Tempest Blade, guys. Wih, kau sangin. Dia pun ada juga. Dia pun ada juga. Dia pun ada juga. Wih, gempak. Wih. Stay away. Oh my god, gempak, mate. Let's go, serang, guys. When multiple skyboy are activated in start session, it's triggered a powerful final attack. Oh. Oh my god. Chamber strike. Wih, meremang, wih. Chamber strike. SBA attack. Wih, aku tak terkata lah. Press and then. Oh, okay. Okay. Ready for action. Ready for action, bro. Close call. Okay, sticker sikit. Okay, guys. Guys, kasih settle, guys. Kasih settle ini budak. Settle, guys. Mantap. Guys, handsome weh. Weh, aku suka lah fight mechanism dia. Bila semua berjaya buat ulti, dia ada dia punya reaction. Weh, gila. Weh, aku seronok. Aku literally seronok, guys. Seronok dia punya fight ni. Alamak. Barai. Alam. Oi. Siapa tembok? Dia kena knock. Lah. Do forgive me for being late, Captain. Lah, aku ingat depa sekali tadi. Lah, depa aku ingat depa ada sekali. Some place to unwind. Only one way to find out. Let's go. Siapa tu? Ui, cantik ah. Ui, artwork game ni gila-gila weh. Cantik gila. Oh, next. Yang go with power control. Alright, alright. Life link Catalina. So ni ialah info-info karakter tu. Alright. Faham. So apa sepanjang apa jalan ni apa akan belajar tentang karakter ni juga. Okay, okay, okay. Okay. Baulah dia boleh relax. Awak ada muka sama tu, guys. Oh, dia punya kembang ke apa ni? Kau memang dekat dekat town ni ada muka sebiji ni. This town is nice. Yo, nampak tenang kan, guys? Check out the airships. Probably got a strong trade network going. Kind of reminds me of good old Port Breeze. We should look for a place where Lyria can rest. Me? But I feel fine. You've had a rough afternoon. Cie, feel fine, eh? You shouldn't push yourself too hard. I know, but we're in a brand new town and I want to explore it with everyone. Well, Captain. Enjoy, enjoy some time to yourselves, everyone. Enjoy, guys. Enjoy. Apa enjoy? Where you guys get your energy from? I don't know, man. So guys, ni dia punya setting dia, gear menu. So yeah, guys, nampak ni Razor Dude, angin. Yeah, ini ayam, api, cahaya, tanah dengan kuasa malap. Malap ke gelap? Gelap. So guys, nampak ni. Ini anggota apa karakter aku. Ini karakter aku. Dan weapon aku buat masa sekarang adalah Traveler Sword. So at the end dekat journey kita, kita akan jumpa weapon baru lah. So kita akan level up weapon tu. So for now, weapon aku biasa.
Dan aku tak tahu, aku punya main, mungkin aku in the future aku akan, you know, guna karakter ni, you know. Tapi aku suka karakter ni dulu. So kita chills and relax, okay. So kita punya skill kat sini, skill kita, kita boleh nampak kita berbeza, okay. Kalau kuasa angin, dia ada kuasa angin 4 segi tu. Sekarang ni for now kita ada satu skill dah unlock. So macam Catalina ni, dia punya skill yang ni, skill dia macam ni, semua ni apa yang kita saksikan tadi tu, memang tu skill depa guys yang dah unlock, iaitu baru satu. Nampak? So contoh kalau aku tekan ni nampak, kita boleh susun kita punya skill, okay. Macam ni dia kuasa heal, bullet heal, healing wind. Ada dua healer lah guys, intercept, shield, Silage ni macam mana? Resident Rose where stand. Oh, dia mengelak. Faham? Nampak guys, dia akan ajak pada siapa yang tak tahu tentang skill depa masing-masing, depa akan tunjuk tutorial, okey? Depa akan habang macam mana nak guna skill kita. So inventory kita adalah barang yang kita jumpa. So tengok wishlist apa kita punya wishlist. Select a treasure and pray to add it to your wishlist. So kita setiap kali kita mengidamkan treasure, kita akan masuk ke wishlist lah. So kita akan fokus skill apa kita, apa barang apa yang kita nak. Sekarang ni barang kita apa yang ada, kita ni ada barang heal, barang apa nak regen mana, semua ada ni. Ni weapon kita. Sekarang ni weapon kita biasa lagi. Tapi setiap weapon boleh di level up kan guys. So yang penting kita kena keep playing lah. Okay, Lyria Journal. Ni journal dia. Oi, journal dia. Alamak, aku masuk diary dia apa ni? Oh dah, bukan. Ni macam monster-monster yang kita jumpa. Bukan, dia macam codex lah guys. Dia macam codex supaya kita track apa yang kita dah temui. So yang ni haiwan ni kita dah fight tadi. Yang ni kita dah jumpa Bahamut ni, Timber Wolf, Hornbird dengan Quercadil. So guys, kelemahan ni semua kat sini. Weak element kat situ ditulis api. Yang ni adalah angin. Ini adalah angin juga. Ini adalah cahaya. So kita boleh guna karakter yang spesifik untuk melemahkan lagi kita punya musuh dengan menggunakan elemen kita. Weapon macam ni guys, weapon semua ditunjuk. Treasure pun dia ni item. So ni semua dialog apa semua, tips. Trophy, ni trophy kita guys. Apa yang kita dah accomplish selama kita main beberapa minit tadi. So kita punya accomplish banyaklah ni. Sky Voyage. Ni kita punya ni trophy tadi, unlock achievement. And so it's on the way lagi lah, banyak lagi kita nak terokai. Music collection guys, music collection semua ada kat sini. Kalau siapa nak dengar lagu, yes, kita nak stop dah. So kita dah explore kita punya main menu, memang terbaik. So kepada siapa nak tukar sistem ni, contoh kalau game ni terlampau tak kena apa punya cita rasa, apa boleh customize dekat sini ya. Game option semua kat sini, language, graphic, audio, dewet setting apa semua kat sini. Gameplay pun apa nak apa, segala sistem apa semua boleh tukar kat sini ya. Senang lah. Good lah, susah untuk apa. Bagi aku okey, tak ada hal. Game ni memang mechanism friendly, it's easy to navigate lah bagi aku. So apa macam guys, contoh nampak tu karakter aku party. Nampak party belah situ hujung tu. Nampak dia dapat slot. So mungkin kita akan dapat main dengan multiplayer guys. Multiplayer dengan kawan tak ada masalah. Bukan solo saja. Come on, main dengan kawan lagi seronok betul. So guys, kita boleh kita boleh trade treasure eh. Okay, looks like you have enough Rafale coins to trade for fortitude shard. Okay guys, asyik. So kita nak ambil apa ni? Kita nak ambil ini. Enter the number of shard. Okay, kita nak tambah dua. Okay, kita ambil dua. Trade. Okay. Okay. So kita tengok gear apa kita boleh settle eh. Tengok mana gear dia. Oh ni dia. So nak upgrade weapon mungkin lah. Nak buat weapon atau nak upgrade weapon. Okay, sini eh. Alright, upgrade weapon kat sini. Kita upgrade weapon kita lah guys. Betul tak? Level up. Bagi padu sikit. Bagi tajam. Okay, enhance. Mantap guys. So slow kita upgrade weapon kita. Oh, ni punya navigating town. So kita dah upgrade weapon kita sikit. Oh. So apa-apa pun kita boleh upgrade weapon kat sini ya guys. For now dekat town ni, upgrade weapon kat sini lah. Supaya kita dapat
bunuh musuh kita lagi cepatlah orang panggil. Ni apa ni? Dia ada tanda seru ni, pahal ni. Oh, okay. Unlock character, use screen makeup to unlock new party members to join on your journey. Okay, faham? Ah, crew member what you like to call? Siapa ni? Oh, kita boleh ajak crew member baru guys. Banyak option eh. Crew member untuk join. Banyak. Okay. Faham. Kita nak ajak apa? Kita nak ajak yang ada apa? Ayak ke? Api ke? Kita ajak api lah. Api ni macam function lagi. Ni? Ini heal ke apa ni? Aku rasa nak ajak api. Tapi kita tak ada lagi lah. Oh, faham, dia kena dekat yang tertentu. Faham. Ooh, I got this. Ooh. Okay, semua dah ada guys. Mantap. Okay, serial code ni adalah alright. Mantap guys. Mantap. Wih, gempak lah beli recruit karakter baru eh. Masuk kita punya party, gempak eh. Gempak. Banyak pula tu. Wih, tak relax. Game ni something else lah. Ni siapa? I never find wrong. Member nak jadi pasangan lah guys. Okay, this ended at setakat situ sahaja gameplay kita pada hari ini. Aku harap hampa terhibur dengan video aku kali ini. Memang aku pun terhibur dengan game yang ni, iaitu Granblue Fantasy Relink. Memang aku amat terhibur memang, dan dia punya mechanism apa, dia punya story, dia punya grafik, dia punya character design apa semua, memang apa apa French kiss, memang marvelous. So guys, pada siapa yang nak beli game ni iaitu Granblue Fantasy Relink, dah dia keluar sekarang, dah dia official release adalah 1 Februari. So memang dah keluar dah. So guys, dia keluar dekat platform PC iaitu dekat Steam, dan dekat konsol iaitu PS4 dan PS5. So jangan lupa dapatkan game ni. Memang apa apa, kalau apa nak merasakan, apa nak merasa sendiri game ni, apa boleh merasalah, merasai game ni. So guys, tak kat situ saja kita punya gameplay pada hari ini. Aku harap apa terhibur, dan ya guys, kita jumpa di video akan datang. And I see you in the next video. Bye.